Saya penolong pengurus. Saya tukang masak kat sini. Okey, boleh lah, boleh. Okey, hari ni saya nak suruh awak buat satu resipi ikan bakar. Boleh? Okey. Okey, macam ni. Pertama sekali, kena sediakan barang-barang dia. Okey. Barang-barang dia ialah 2 kilo cili cap putri. Boleh saya tak ingat lah. Okay. 2 kilo cili cap putri. Okey. 1 kilo sos cili cap timor. 3 batang serai. 5 biji garlic. 1 biji halia. Okay, and then 500 gram madu, 200 gram gula. Okay, tak apa. Then, barang-barang tu saya dah sediakan. Saya cuma nak awak campurkan saja. Okay, sekarang ni saya kena terangkan awak dengan step by step. Step pertama, eh? Barang-barang dah ada. Okay, sekarang ni saya nak awak campurkan barang-barang tu semua. Step pertama. Okay, 2 kilo cili kuning. Buka, campur dengan 1 kilo sos cili cap kembor tadi. Campur tu step pertama. Okey, step kedua. Step kedua. Boleh tak? Okey, step kedua. Step pertama dia apa? Okey. Ha. Bagus. Bagus, tanya. Step pertama. 2 kilo cili. Okey. Dengan tak cili gini. Cili yang dah siap, plan lah. Okey, kita ringkaskan 2 kilo cili. Okey, dengan 1 sos cili, 1 kilo sos cili tadi kita campurkan sekali. Okey, dalam kulkas campurkan. Step pertama. Okey, step kedua pula. 3 batang serai, 5 biji garlic, 5 biji bawang putih dengan 1 biji halia. Blend. Okey. Lepas blend tu campur dalam bahan-bahan cili tadi. Alright. Lepas tu, step ketiga, 500 ml madu dengan 200 ml gula campurkan dalam bahan-bahan tadi. Kemudian gaul. Okay, cuba ulang balik. Tak, sebelum dia suruh awak ulang, awak suruh dia ulang balik. Ha. Tapi bahan-bahannya tak disebut kuantitinya tadi. Dah tak dengar dah. 3 batang serai. Ha. 3 batang serai, 5 biji garlic. Nah. Apa tadi? Ginger 1 sulas. Sebiji. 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 Okay. Ginger. Lepas tu blend campur dengan yang madu, gula semua yang madu apa? Madu 200, gula 200. Ni tak ulas sekali lagi. Ni tak ulas sekali lagi. Tolong ulas sekali lagi. Ulang. Bukan ulas. Okey, tolong ulang sekali lagi. Oh, cili kering. Step pertama, okey. Cili kering campur dengan cili giling. Cili giling berapa? Cili giling 2 kilo campur dengan sos kilo. Sos cili. Ah,
okey. Ha.